Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Ekoran daripada mesyuarat khas Kabinet mengenai tuntutan MA63, Ketua Menteri Datuk Padinggi Abang Zohri Tun Abang Haji Openg menegaskan ada empat perkara yang tidak terbuka untuk dibincangkan. Antaranya kuasa autonomi imigresen, perlindungan persempadan dan hasil-hasil dasar laut serta hak ke atas sumber kewangan dan mengenakan cukai kepada Petronas. Oh, sebagai seorang rakyat Sarawak, penajian Malaysia Sarawak 43 ini begitu penting untuk bukan saja untuk saya, malah untuk semua rakyat Sarawak. Sebab di dalam penajian Malaysia tersebut, itulah hak-hak Sabah dengan Sarawak yang telah tertulis, termeterai. Seal, maksudnya itu mandatory untuk dilaksanakan dan sudah dimasukkan di dalam perlembagaan. Benda ini yang penting. Ramai orang tak tahu penajian Malaysia itu ditulis. Mereka ingat itu satu dokumen. Dan kemudian satu perlembagaan tu satu dokumen lagi. Kita kena faham macam mana perlembagaan Malaysia tu dibina daripada perjanjian Malaysia, hak Sabah dan Sarawak itu ditulis di situ dan telah dimasukkan ke dalam perjanjian, ke dalam perlembagaan Malaysia. Itu sebab itu perjanjian Malaysia itu sangat penting bagi Sabah dengan Sarawak sebab hak kita telah pun ditulis dengan lengkap di situ, telah dipersetujui oleh Malaya, Sabah dengan Sarawak. Untuk bagaimana kita membina Malaysia melalui perjanjian tersebut dan kemudian dimasukkan di dalam perlembagaan untuk dilaksanakan. Masukkan dalam perlembagaan, maksudnya mandatory untuk dilaksanakan. Itulah betapa pentingnya perjanjian Malaysia kepada Sabah dan Sarawak. Hak kita ditulis di situ. Bila ditulis, dimasukkan dalam perlembagaan, kena laksanakan. Hasil tinjauan kru kami, rata-rata rakyat menyokong usaha kerajaan untuk menuntut MA63. Pasangan suami isteri di Mukah pada semalam telah diberkas lepas dipercayai terlibat dalam kegiatan berkaitan dadah. Bertindak atas maklumat risikan, pasukan dari bahagian siasatan jenayah narkotik Ibu Pejabat Polis Daerah Mukah berjaya memberkas lelaki berusia 25 tahun itu di terminal bas Mukah. Ketua Polis Daerah Mukah Jimmy Panyau berkata, suspek kemudian dibawa ke sebuah rumah mampu milik di Mutiara Indah Petanak sekitar jam 8 malam. Menurut beliau, pihaknya menjumpai 32 paket plastik kecil Lutsinar berisi ketulan kristal disyaki dadah jenis metafetamin seberat 10.14 gram dan 133 paket plastik berisi dedaun kering hancur disyaki dadah jenis ganja seberat 108.72 gram. Beliau menambah hasil saringan ujian awal terhadap pasangan tersebut mendapati suspek lelaki positif dadah manakala isterinya negatif dadah berbahaya. Kedua-dua suspek disiasat di bawah Seksyen 39A dalam kurungan 2, Seksyen 39A dalam kurungan 1 dan Seksyen 15 kurungan 1A Akta Dadah Berbahaya ADB 1952. Sekian sahaja buat masa ini, sehingga bertemu lagi, saya Akmal Saleh, salam hormat dan salam Ibu Pertiwiku.